Bahkan juga food testing untuk the only dim sum place in town that you can eat without sauce. Muntah monggit. Jom tengok apa yang teman makan. Woohoo! Boxing chicken. Yep. The reason is because when we push the meat up, it looks like a piece. Yeah, so it's boxing. I know how to make this. I know how to make this. You know how to make this. Based on us eating all the dim sum in Singapore, the char siu pao. Char siu pao is steam, later you eat the steam one. This is the baked one. Yeah, so it's crispy on the outside. This is yam with mushroom meat. How liao. Yang ini kita food testing ni tau, the plate bukan lah. This is not how we gonna serve it. No. The plate no. It's actually on the metal. Sudah nak mam. Atuk. Mati ke mam? Nice, very very nice. Very nice. Speechless. Yeah, when I do this, very nice. Oh, on that, on the thing, yeah. Very on that thing. Jangan cerita. Bak apa? Kau cuma dah mulu aja kan? So you, bila sis macam ni je? Oh, remember lah. The taste macam ni. Okay, rasa dia kena sama. Ada yang mineral dengan air sejuk. Tak apa. Korang makan. Rasa. Okay, jom. Okay, jom. Bacalah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Amin. Selamat menjam Muslim. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, boleh kan? Eh. Nasi goreng. Api ke? Ya, satu darah ke? Kalau masuk tak ni, masuk darah ni, pinggan. Sedap. Sedap. Aduh. Aduh, kau ni belum makan dah buat muka sedap. Nipu je hidup kau tu. Rasa dia punya rempah tu. Dia pakai sos thai. Sedap. Sampai tak terkata, sedap.
Ini sejenis dimsum tapi dia sejenis apa kak? Kategori dimsum. Ah, tapi dia fried-nya. Mari kita rasa dulu. Rangup. Luar dia rangup, dalam dia memang terasa dia punya rasa ni, memang sedap. Sedap kan? Ya, aku dalam sedap. Sedap. Sedap kan? Sedap kan? Sedap. Apa? Sebab. Itu apa, Syirah? Itu apa? Itu apa dalam dia? Tak. Tak bantu lagi tu. Tak makan. Kenapa semua? Asal kau tak ada perasaan lah. Ya, habis hari gaji kau orang makan kat sini. Tak faham, abang. Perasaan kau sedap. Dia makan sampai diam tu maknanya dia sedap. Tengah ni menikmati je sedapan tu. Habis hari gaji pun dia. Adik. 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 Nanti. Good. Good, ha? Eh, bayar ni. Apa hari ni? Oh, chicken with the olive fried rice. Olive truffle fried rice. Nice. Nice. Ni, orang kedah. Angga sabar. Tak nak mampu. Tak nak? Tak. Tak, ini sedap ke ni? Sedap ke? Ya, lembut sing dia baik lah. Ha? Chicken boat sing dia baik. Baik lah. Luar crispy dalam, lembut. Cuba angkat chicken boat sing dekat muka hang. Angkat cik. Oh, yang sedap. Bukan sama. Ha? Alamak. Dah nak makan abang. Kau mau punya ayam lain tak jadi je. Mana datang air, dia sedap air. Aku ingat Zuhun tadi. Ingat Zuhun. This will be my favorite. Sorry, eh? Favorite? Sama. Dia tak payah pergi capital lah. Selamat tu. Jauh nak pergi. Yeah. Ini dekat eh. So what is that? Ah, this is Oh, bananas. Not this boy. No, not so many people. Because the view is flat one. Two to three. Oh, no. Flat one is flat. Then it's very quick. Hari makan, jadi dia pergi sama dengan aku. Sama satu. Dalam tu, kosong dalam tu. Tadi dia rasa sikit. Tadi dia rasa sikit. Okay, check out.
I know the difference. Okay. Just really know that the taste inside, the squid should have taste one. This is your glass. Mince chicken with salted fish.